Okey, bentuk apa ni? Kon kan? Kon kan? Kon. Okey. So kon ini radius dia 1.5. First is draw kan? Draw. 1.5. Dia punya height dia ni 2. Okey. Dan dia punya apa benda ni? Cubic meter. So 0.25 meter cubic per minute. So confirm this is dv dt. Baca lagi. Leaking ni mana apa? Makin berkurang, increase ke decrease? Decrease. Yang ini actually kalau ikut betul-betul tak ada ini zero for all. Ni. Maka dia B1 satu markah. Kalau ikut betul-betul tak ada ni zero for all. Tapi tak tahu lah dia linear sikit kan. Jadi sekarang the water if the height of the water decrease is 1 meter dan find rate of change d h dt radius dr dt. Ha, situ. So sekarang apabila water level ini dia first kali dia penuh. Jadi dia makin kurang kata kat sini lah kan. Kurang. Jadi yang berubah adalah v dia. Total surface area. H dia berubah. Tinggi air ni. Air, kita pakai pasal air. Bekas-bekas berubah. Radius berubah. So, kita nak dH dt, dR dt. Tu je. Okay. So, using V. Formula V. Because of ni adalah dV. Okay. Kita guna equation kita mesti V. V 1 over 3 pi R squared H kan. Jadi, sekarang ni kita kena express itu single variable. V sama dengan either R semua atau H semua. Okay, so sekarang kita tengok apa info yang dipakai ini. Info 1.5 dengan 2 kan. So kita pun buat ratio. Okay, ini 2, 1.5. Katakan you dah keluar semua air. Ini ada R, ini H. Okay, kita ratio lah katakan R equals R over H 1.5 over 2. R equals 1 over, so 3 over 4 eh. Tengokkan saya, betul kan? 3 over 2, 3 over 4 kot. Tak betul. Betul eh? 3 over 4 betul. Betul. Saya pening kan? Okay, so substitute. Pi 3 over 4 H squared H. Okay. Awak boleh direct implicit. Tapi tak nak implicit kata kan. 9, 3, pi over 16 H cube. Okay. Betulkan saya. Equation kalau salah betulkan eh. Jadi differentiate. First D dah. DV, D, H. So 9 pi over 16 squared. Okay. Baru substitute H is equal to 1. Meter kan? Masukkan dalam ni. So sekarang ni, dia tanya apa? Tak payah. S soft lah, soft. Bukan didet kan, soft. Okay. So sekarang dv dt equals dv dh dh dt. So dv dt is given by negative 0.25. Kan? Okay, dvdh 9 pi 1 square over 16 dan dhdt nak cari. So cuba cari lah. Berapa ni? Betul tak? Kok saya tering, cuba carikan. Kali 16 over 9 pi. Cari. Dhdt. Kalau saya ni guna jawapan yang ni saya ada ni betul ke negatif 0.1415 betul eh? Yo, dah dapat belum? Okay. Sekarang ni satu lagi nak cari pula. Okay. Dia cari dia bekerja. Ada correction eh. Equation V equals 1 over 3 pi R squared H. So jadikan dia sebagai H itu as a subject.
Okay, 4 over 3 R. Masukkan express to single variable. 1 over 3 pi R squared 4 over 3 R. So, dapat, ada squared lah. Tak ada squared. 4 over 9 pi R cubed. Single variable. Differentiate dvdr 4 over 3 pi r squared. And then dvs, dvdt, dvdr, drdt. Dvdt is equal to negative 0.25. dvdr is 4 over 3 pi tak tahu. DR, DT nak tahu. Okay. So sekarang ni macam mana nak tahu R itu berapa? Tak tahu kan? Kita ada cara lain juga. Kalau tak tahu, kita boleh buat cara ini. Kita boleh, ya ada buat cara. Okay. Atau you boleh masukkan je 1 dalam ni. H ni, cari R. Eh, kita akan cuba kita masukkan. Okey, dia ada buat cara. Ini cara masukkan. Kita cuba eh. We can ya. Oh, dia tak tahu apa tak masuk. Oh, no no no. Siap-siap kita masuk sana lah kan. Ish, saya ni. Maksud takut dah dia punya nilah. Ih, ni ada ni. Kan? Ha. Okey. So R equals tadi apa? R tak ingat lah. 3 over 4. H is 1. So R is 3 over 4. So sekarang carilah. Dapat potong 3 over 4 pi dr dt negatif 0.25. Cari. Senang aja. Kan? So drdt negative 0.25 over 775 pi. Cari. Saya kat sini saya dapat. Awak nanti tengok eh. Betul ke tak? Check lah. Meter per minit. Macam ni eh. Okay. So actually ada lagi cara lain eh. Kata connection, katakan you ada ni. R equals D 3 over 4 H. Ini extra. Okay, nak guna cara ni. R equals 3 over 4 H. Kita nak differentiate respect to T. Differentiate respect to T. Okay, boleh juga. Okay, attentive. Okay, so ini DR DT. Yang ni 3 over 4 dhdt sebab tak boleh mati. So 3 over 4, you punya dhdt tadi. Ni. Sumbat. 1415. Okay, negatif 0.1415. Macam dapatlah seperti ni, negatif 0.1061 meter minit. Okay, itu caranya. Up to you lah. Harga dah boleh habis. Okay. Itu je. Ada soalan tak ni? So dapatlah water level radius A and B sekali.